Benarkah mazhab yang diautir di mana Syiah seperti Iran terkeluar daripada ajaran Islam, mana tawaran setengah pihak? Dan kenapa sering berlaku musuh antara pengikut sunnah dan sunni dengan Syiah? Itu yang berlaku di Pakistan. Adakah ini satu konspirasi barat untuk mencahkan belah umat Islam? Sejarah Syiah ni pun daripada orang Yahudi. Faham? Dia yang menyerapkan racun-racun Syiah sehingga terbentuknya Syiah. Batu orang kata sesat dah Syiah ni, memang sesat. Tak? Umpamanya banyak sangat kesesatan. Di antaranya, mereka ini mengkapirkan Sayyidina Umar dengan Abu Bakar dan Aisyah. Dah sesat lagi. Isteri Nabi dia kata kapir. Sahabat Nabi dia kata kapir. Dia sesat. Nampak? Nah. Ha. Kemudian dia berpegang maknanya sepatutnya Nabi terakhir Sayyidina Ali. Tapi Jibril salah diri ke Muhammad. Dah boleh tak pegangan? Kemudian Allah suruh beristighfar kalau kita banyak dosa. Dia tak. Dia tunggu hari Karbala, hari kematian Sayyidina Hussein. Lepas tu ambil rata dengan duri, cocok biar tubik darah. Supaya Tuhan ampun dosa. Nampak tak kesesatan? Nah, ha, jadi malah nak sebut banyak-banyak. Sebab tu Syiah bukan daripada ahli sunnah wal jamaah. Nah. Ha.